pada laporan diterima pihak Polis Diraja Malaysia berkenaan dakwaan penipuan pelaburan memberikan syarikat Xbox Market Sendirian Berhad. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Muhammad Yusof berkata, siasatan terhadap syarikat itu dijalankan oleh Bank Negara Malaysia. Ujarnya, hasil semakan mendapati syarikat Xbox Market Sendirian Berhad ditubuhkan pada 2021 dan kini dalam siasatan BNM berkait kesalahan pengambilan deposit secara haram mengikut Seksyen 137 Akta Perkhidmatan Kewangan 2013. Tambah beliau, hingga kini tiada mangsa tampil membuat laporan polis berhubung penipuan pelaburan tidak wujud membabitkan syarikat tersebut. Sebelum ini, Senar Harian melaporkan operasi dilaksanakan BNM ke atas 12 BNM syarikat dan entiti di sekitar Lembah Kelang pada Selasa lalu. Entiti terbabit pernah tersenarai dalam senarai amaran pengguna kewangan BNM pada 14 Jun tahun lalu. Berbagai barangan mewah dan 92 akaun bank membabitkan lebih 30 juta ringgit milik syarikat pelaburan yang disyaki menjalankan aktiviti penipuan pelaburan dirampas serta disita BNM. Antara yang disita termasuk emas, kenderaan, barang mewah, wang tunai dianggarkan 4.85 juta ringgit serta beberapa dokumen.